cubaan tiga orang anggota kongsi gelap geng Kapten Praba untuk melarikan diri ke United Kingdom gagal selepas dikesan oleh pihak Immigration Britain. Mereka kemudiannya diusir balik ke Mumbai. Setiba di Mumbai, mereka bertindak ganas dalam cubaan melarikan diri. Tiga penjenayah ini menjadi buruan polis melalui operasi khas Object Sparrow bertindak ganas dengan pasukan keselamatan di lapangan terbang antarabangsa Chhatrapati Shivaji Maharaj di Mumbai selepas diusir dari UK. Lapor New Delhi Television NDTV, tiga lelaki terbabit kini ditahan di bawah pengawasan keselamatan tahap tinggi di sebuah bilik khas di lapangan terbang. Ketibaan mereka mencetuskan kegusaran diplomatik antarabangsa dengan pasukan khas polis elit Malaysia dijangka tiba di Mumbai dalam tempoh 48 jam bagi tujuan penahanan. Ketiga-tiga penjenayah yang diburu kerana rangkaian kes pembunuhan dan perbuatan khianat menggunakan api berjaya menyusup keluar dari sempadan Malaysia dan transit melalui Mumbai untuk ke Manchester, England. Bagaimanapun, larian mereka berakhir di lapangan terbang Manchester di mana pegawai Immigration Britain yang sudah dimaklumkan mengenai status ketiga-tiga individu terbabit sebagai penjenayah berprofil tinggi menolak kemasukan mereka. Memandangkan mereka tiba melalui penerbangan dari Mumbai, protokol antarabangsa menetapkan penjenayah terbabit dihantar semula ke lokasi berlepas terakhir. Apabila penerbangan dari Manchester mendarat di Mumbai, ketiga-tiga lelaki itu menyedari mereka terperangkap. Apa yang berlaku seterusnya digambarkan oleh saksi sebagai suasana kacau bilau tidak terkawal. Mereka nekat bertindak ganas dan terbabit dalam pergaduhan fizikal dengan anggota pasukan keselamatan. Menurut sumber, mereka membuat kekacauan dan cuba melawan pegawai di kawasan transit sebelum akhirnya ditahan pasukan keselamatan. Mereka bukan sekadar menentang penahanan tetapi bertarung seolah-olah tidak bimbang dengan akibatnya. Mereka kini diletakkan dalam bilik khas bagi pengawasan 24 jam sehari. Keselamatan telah diperketat bagi memastikan tidak berlaku lagi cubaan melarikan diri menurut sumber berkenaan. Kes terbabit menimbulkan persoalan dalam kalangan pihak berkuasa India, terutama bagaimana tiga penjenayah paling dikehendaki itu berjaya memasuki lapangan terbang dan menaiki penerbangan ke Manchester. Pihak penyiasat kini meneliti sama ada ketiga-tiga lelaki itu menggunakan dokumen palsu atau wujud kecuaian dalam pangkalan data notis merah antarabangsa ketika transit awal. Pihak berkuasa lapangan terbang Mumbai turut dilaporkan sentiasa berhubung dengan pihak berkuasa di Malaysia. Keadaan terdesak yang dihadapi tiga suspek itu didorong tekanan hebat yang menanti mereka di Malaysia. Mereka dikenal pasti sebagai individu utama dalam geng Kapten Praba yang menjadi sasaran Ops Jack Sparrow, operasi besar-besaran yang dilancarkan polis diraja Malaysia pada penghujung tahun 2025 operasi berkenaan yang diketuai Ketua Polis Negara Datuk Seri Moh Khalid Ismail bertujuan melumpuhkan dua kumpulan jenayah terancang yang bertanggungjawab mencetuskan suasana ketakutan dan keganasan. Rekod jenayah ketiga-tiga mereka termasuk keganasan melampau dikaitkan dengan lebih 80 kes jenayah termasuk serangan berdarah membawa maut yang tular di Taman Sentosa Kelang dikenali menggunakan senjata api dan parang dalam kegiatan melakukan pembakaran, rompakan berkumpulan serta tembakan terbuka di brickfields dan ceras. Dalam kebanyakan kes, motif mereka adalah perebutan kawasan, pengaruh serta keuntungan haram. Ahli sindiket terbabit secara keseluruhan mempunyai 80 rekod jenayah lampau termasuk 34 kes berkaitan dadah. Ikuti sidang media pihak polis berkenaan geng kongsi gelap berkenaan. Seramai 13 lelaki didakwa di Mahkamah Sesyen Sepang pada Rabu 8 Oktober atas kesalahan menjadi ahli kumpulan jenayah terancang geng Kapten Praba sejak Disember 2023 hingga 11 September lalu. Mereka yang ditahan mengikut Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 adalah M. Lavindran, 27 tahun, M. Meganaden, 37 tahun, M. Tinesh, 20 tahun, K. Utayaragu, 29 tahun, M. Tinesh, 31 tahun, S. Jivan, 19 tahun, J. Sanggara Narayanan, 28 tahun. P. Joshua 35 tahun, M. Devindran 25 tahun, M. Nokarjo 29 tahun. S. T. Wagaran 22 tahun, S. Logeswaran 26 tahun dan D. Vijaya Kumar 36 tahun. Tiada pengakuan direkodkan selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Ahmad Fuad Osman dalam bahasa Tamil kerana kes di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Mengikut pertuduhan yang dibacakan secara berasingan, mereka didakwa menjadi ahli kumpulan jenayah terancang geng Kapten Prabah pada Disember 2023 hingga 11 September lalu. Mahkamah tidak membenarkan ikat jamin dan menetapkan 10 November ini untuk sebutan semula kes bagi serahan dokumen. Polis Diraja Malaysia melalui Jabatan Siasatan Jenayah atau JSJ Bukit Aman dengan kerjasama pasukan JSJ Ibu Pejabat Polis Kontingen telah melaksanakan satu operasi khas yang dikenali sebagai Op Jack Sparrow pada 11 September 2025. Operasi ini telah berjaya menumpaskan sebuah kumpulan jenayah terancang yang aktif melakukan kesalahan jenayah kekerasan di sekitar Selangor, Negeri Sembilan, Pulau Pinang dan Perak. Kejayaan besar ini membuktikan kesungguhan serta keberkesanan strategi PDRM dalam menjaga ketenteraman awam, melindungi keselamatan rakyat serta memastikan undang-undang terus ditegakkan tanpa kompromi. Jenayah jenayah perancang ini mula aktif sejak tahun 2023 dan dianggoti kira-kira 33 orang penjenayah diketuai oleh seorang lelaki warga negara tempatan. Kumpulan ini terlibat dalam pelbagai kes jenayah kekerasan termasuk pembunuhan mencederakan mangsa dengan senjata berbahaya rompakan berkumpulan dan perbuatan khianat dengan api aktiviti kumpulan ini bermotifkan pengaruh kuasa serta keuntungan atau faedah material pada awal tahun 2025 Kumpulan ini mencetuskan kebimbangan umum apabila rakaman serangan bersenjata api dan parang terhadap dua lelaki di hadapan sebuah kedai di Taman Sentosa Kelang hingga membawa kepada kematian telah tular di media sosial. Insiden tersebut berpunca daripada perebutan kawasan dan perselisihan faham antara kumpulan. Dalam operasi khas yang dijalankan baru-baru ini, 17 suspek berusia antara 19 hingga 44 tahun berjaya ditahan. Tangkapan melibatkan dua kumpulan berbeza yang dipercayai mempunyai kaitan langsung dengan kegiatan jenayah tersebut. Kesemua mereka ditahan di bawah akta kesalahan keselamatan langkah-langkah khas 2012 ataupun SOSMA bagi membantu siasatan lanjut. Hasil siasatan mendapati bahawa kesemua suspek mempunyai 80 rekod kesalahan jenayah lampau dan 34 rekod kesalahan berkaitan dadah. Beberapa lagi suspek yang dipercayai masih bebas sedang giat diburu oleh pihak polis. Siasatan sedang dijalankan di bawah Seksyen 130V Kanun Kesiasaan iaitu kesalahan menjadi ahli kumpulan jenayah terancang yang memperuntukkan selama tempoh tidak kurang daripada 5 tahun dan tidak melebihi 20 tahun jika disabitkan kesalahan Kedua, Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram penjagaan pembiayaan keganasan dan hasil daripada aktiviti haram 2001 atau lebih dikenali sebagai amla. Bagi meneliti aspek pembiayaan perolehan hasil haram serta kemungkinan saluran kewangan yang digunakan untuk memperkukuhkan kegiatan kumpulan-kumpulan ini. Dengan tertangkapnya ahli-ahli kumpulan jenayah terancang ini PDRM telah mencapai satu kejayaan dalam usaha membentras kegiatan jenayah yang selama ini menjadi ancaman serius kepada ketenteraman awam. Kejayaan ini bukan sahaja menamatkan rentetan aktiviti jenayah ganas yang dilakukan oleh kumpulan tersebut malah turut meyakinkan masyarakat terhadap keupayaan pihak polis menjaga keamanan negara. Langkah tegas ini juga telah berjaya menghapuskan rasa kegentaran yang wujud dalam kalangan rakyat akibat perbuatan kumpulan berkenaan yang sering menimbulkan suasana tidak tenteram di kawasan-kawasan tertentu. Selain itu, kejayaan ini sekaligus memberi mesej bahawa mana-mana pihak yang cuba menggugat keharmonian dan kesejahteraan masyarakat akan dihadapkan kepada tindakan undang-undang tanpa kompromi. PDRM akan terus mempergiatkan operasi risikan penguatkuasaan serta kerjasama dengan agensi penguatkuasaan lain dalam memastikan ancaman jenayah ini dapat dipanteras sepenuhnya. PDRM turut menyeru masyarakat agar segera menyalurkan maklumat berkaitan kegiatan jenayah atau kedudukan saki baki ahli kumpulan yang masih bebas ya, seperti kita sedia maklum ini adalah kumpulan jenayah terancang kan? jadi kadangkala -kadang ada berlaku pertelingkahan di antara mereka satu, kedua mangsa-mangsa yang menjadi uh, tempat untuk mereka mendapatkan habuan dan sebagainya jadi saya percaya bukan saja dalam kumpulan tetapi juga uh, rakyat awam juga menjadi bangsa kita dalam, dalam istilah perundangan kita hanya menyebut kumpulan jenayah perancang tapi saya rasa mungkin masyarakat sedia maklum ada beberapa nama-nama kumpulan ya tapi kita tidak pernah mengiktiraf mana-mana kumpulan jadi kita lebih mengatakan bahawa ianya adalah satu kumpulan jenayah terancang jadi mungkin tuan-tuan pun sedia maklum ada beberapa kawasan ni memang ada wujud beberapa kumpulan tertentu Ya, buat sementara ini kita tidak mahu mendedahkan apa mana-mana kumpulan. Kita masih lagi tahan dalam siasatan. Aa, kita mencari lima lagi aa, target ataupun sasaran yang boleh membantu siasatan kita. Aa, enam ya. Ah betul. Lagi lagi enam ya. Jadi sekarang ni ada tujuh belas yang kita tangkap dan kita percaya keseluruhan kumpulan ini berjumlah lebih kurang 33 orang. Jadi setakat ini kita 17, uh, 6 lagi kita sedang mencari lah. Dan tindakan bukan sahaja diambil di Lembah Kelang tetapi juga di beberapa negeri-negeri yang berdekatan terutama sekali di di apa di di sepadan terutama sekali di Perak dan juga Pulau Pinang. setakat ini kita tidak ada membuat rampasan senjata dan sebagainya tetapi siasatan dijalankan di atas kes-kes yang berkaitan yang pernah dilakukan oleh mereka. Dan seperti yang saya maklumkan tadi, 80 kes uh, telah dilakukan oleh penjenayah-penjenayah uh, yang kita tangkap ini. Jadi kita akan meneruskanlah siasatan.